Hi, Assalamualaikum and welcome everyone to EduCity Happy Clinic Series 1. My name is Mahira and I'll be your MC for today's series. First of all, thank you so much for joining our TikTok live session today and congratulations kepada adik-adik yang baru sahaja menerima keputusan SPM last week. Tahniah diucapkan and I believe adik-adik semua mesti tertanya-tanya dekat mana nak masuk lepas ni, nak pergi universiti mana, course apa nak ambil. And how about the scholarship, right? So do check out our EduCity official website untuk mengetahui lebih lanjut tentang tawaran-tawaran terkini dari institusi-institusi pengajian di EduCity. Now it is time for adik-adik semua to soar even higher, alright? Okay, now talking about our happy clinic malam ni, mesti semua wondering what is HAPP and why? It is an acronym to help and peaceful practices for you. And this happy clinic is the extension from the EduCity Educators Conference atau kita panggil EEC webinar in 2020 dengan temanya Mental Wellbeing in Higher Education. So during that event, EduCity juga telah melancarkan EduCity Happy Kit, a mental health first aid kit that was given to all EduCity students through their institutions. So stay tuned until the end of this series to stand a chance to win our exclusive Happy Kit from EduCity. And if you have any questions mengenai topik kita malam ini, boleh tanya di ruangan komen di bawah ini and we will try our best untuk jawab semua soalan anda. Alright, in the conjunction with the TikTok Mental Wellbeing campaign, today's topic will cover the wonders of mental well-being in higher education. And to talk about it, we brought to you Professor Madya Dr. Muhammad Saiful Bahri Yusof, the Senior Lecturer, Department of Medical Education, University Science Malaysia. Hi, Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat ke tu? Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Terima kasih, Doktor, kerana join kita punya TikTok live hari ini. Saya juga berharap penonton di luar sana still in the good condition in the midst of the COVID-19 pandemic dan juga MCO that has been plaguing our country for more than a year now. It also opening up to various possibilities including the mental well-being issues that have been a stigma ataupun taboo to be discussed in society. The mental well-being of Malaysian students juga sekarang ni a bit challenging, betul? Because the major phase of change in life of adolescent begin in university. So tanpa melengahkan masa lagi, let's hear a sharing session or tips or information from our speaker today, Dr. Saiful. But before that, don't forget to pose your question to Dr. Saiful mengenai topik kita malam ini. Alright? So Doctor, are you ready? Yeah, ready? Yep, the floor is yours, Doctor. Please welcome. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good evening everyone. Thank you to Mary, thank you to EduCity as well as TikTok Malaysia for this opportunity to share something on mental well-being in higher education. And definitely today I think we are going to uncover what will be mental well-being, because sometimes mental well-being, they know more toward mental illness, but today we are looking at the positive sides of the mental. So hopefully we are going to wondering all this mental well-being in higher education. Just sharing some information that I have been done. I've been doing this for I think at least more than 10 years of doing research as well as dealing with mental well-being in my own institution. So let's see what we are going to cover, the wonders of mental well-being in higher education. And if you have any question, just like Mary mentioned just now, you can put the questions below there, or maybe later on we will answer one by one. But before that, let me share briefly about mental well-being. So before we start talking about mental well-being, so perhaps we should revisit what is health. Health is something that was defined by World Health Organization as a state of complete physical, mental, and social well-being, and not merely the absence of disease or infirmity. So what does it mean? Maksudnya kesihatan ni melibatkan banyak elemen, physical, mental dan juga social kita. Dan pada malam ni
kita akan bincang mental well-being. So perhaps we are wondering what is mental well-being basically. So now we are going to cover a bit by bit, and hopefully that is a brief enough for you to understand what is mental well-being. Now, let's go to one of the popular definition for mental well-being. So, mental well-being is basically there are three elements there. One is ability to cope with normal stresses of life. I think it is something that we are doing now, particularly in the pandemic. And then work productively. So, ability for us to work productively regardless of the situation. And now we are in the pandemic. We can see that our working capacity and activities is limited. So basically, it is something that we are going to discuss a little bit more afterward. And then making contribution to communities. I think in the pandemic now we are having a lot of opportunity to make our contribution to communities. And when we contribute to communities, basically it contributes back to us. What we give, we get back. So I think it is something that is something reciprocal relationships between what we give to the society and what we get back from the society later on. So now, let's focus on the key points in the mental well-being. Now, there's only three things about mental well-being. I think, as I mentioned just now, it's about coping with stresses of life, and sometimes we call it stress of life as adversities, as a stressor, or maybe something that causes stress. And then that will influence our work productivity in terms of how good we are in performing our job or maybe our work daily. And then later on, it also affects how we make contribution to communities. It is something that I'm going to one by one to uncover that through science perspective as well as from my observation as someone who has been in this area for at least 10 years. Now, let's put it in this way. Okay, so we have the performance in the other axis, and then we have a stress in the x-axis, and performance maybe you can consider as work productivity. Okay, and then if you're looking at the performance and the stress level, so we can put it as this way. When we are at the optimal level of stress and we work optimally. So this is something we call it good stress, because not all stress are the bad stress. Something that optimal, pushing us forward, something that motivating us and then keep us growing. So these are good stress. And in other hand, we also have bad stress. The bad stress usually lead to the unwanted consequences, such as depression, anxiety, psychological distress, and many other mental illnesses. But we are not talking about mental illnesses today. We are talking about mental well-being, on how can we improve our mental well-being so that the mental well-being will protect us from getting mental illness. So there is something that we are talking. And if you're looking at figures from the Malaysian higher education figures, and from many studies, at least 28 studies that has been done in Malaysia, so we can conclude that 60 to 70% of Malaysian students in the good stress category. Okay, so there is something good news, but there are people, students are not doing well, so they are in the category of bad stress within 30 to 40 minutes, 40%. And perhaps we are wondering what basically the students within the 67% doing, so that even though they are exposed to similar stresses of life, but they are doing okay. They are doing okay compared to those in the 30 to 40% percentage of the students who are not doing that okay. Okay, so let's see what the secret behind the students who are dealing well with all the stresses of life. So we are going to tackle on that, so that we can learn from those who are able to deal with the stress in the best way, so that they are in the good well-being, they can perform at the highest level of performance during the academic years. And this is something that we are going to uncover today. Let's see what will we learn from them. So we are talking about 60 to 70% of the students who have been exposed to many stressors, but yet they are maintaining their well-being and even improving themselves. We call it thrive under pressure. So this is something that quite interesting to look at and to discover what they have done before.
Okay, so ini perkara yang kita nak bincang. Dan kalau kita lihat dalam konteks seorang pelajar di Menara Gading ni, di higher education, kita dapati punca stres dia sangat lebih kurang sama, kan? Typical, maksudnya most of the student have two main issues. One is financial issues dan satu lagi adalah academic issues. Okay, itu utamanya exam, kan? Kalau kita tengok, kalau saya bayangkan masa saya student dulu dan even lecturer sekarang ni pun, saya tak pernah tengok pelajar yang bila kita kata exam, dia kata hooray, wah seronoknya nak exam kan, wah excitednya nak exam, wah seronoknya kan, tak sabar-sabar nak exam. Tak jumpa lagi lah pelajar macam tu setakat ni. Selalunya kalau sebut exam ataupun any academic matters, selalunya kita dapat reaction yang selalunya yang muka macam-macam lah, kan. Jarang lah yang senyum. Kalau senyum pun senyum sinis, kan. Apalah kita nak buat. So that is a kind of the same stressor they are dealing with, but they are doing differently. Why? Because of this factor, the coping with stresses of life. Okay, so sebab cara dia menangani stres kehidupan dia berbeza berbanding mereka yang mengalami bad stress. Jom kita tengok nanti apa coping strategies yang selalu digunakan oleh mereka ni yang menyebabkan mereka boleh maintain dia punya good well-being. So as compared to the bad stress yang dialami oleh pelajar-pelajar yang lain. Okay, so this is something that I'm going to share with you. So this is something we call it coping strategies. So saya akan kongsikan satu persatu coping strategies dan mungkin saya akan huraikan satu persatu. Mungkin kalau ada persoalan nanti boleh tanya di chatbot nanti kita akan utarakan dan mungkin kita bincangkan lebih lanjut, ya. Okay. Yang pertama, do's. Okay. Satu yang selalu dilakukan oleh pelajar-pelajar yang 60 to 70% tadi. Okay. Ini perkara yang mereka lakukan. Benda ini berdasarkan kajian, antara 5 perkara yang selalu dilakukan ataupun yang boleh kita consider sebagai positive coping strategies yang diamalkan oleh pelajar-pelajar yang berada dalam good stress adalah, yang pertama adalah active coping. Apa maksud active coping? Mereka menyelesaikan masalah. Dia tak lari pada masalah. Itu yang pertama. Yang kedua adalah positive reinterpretation. Apa maksud dia? Dia melihat perkara yang tidak baik itu ada hikmah di sebaliknya. Dia mengambil peluang di atas masalah yang diberikan. So there are opportunities behind problems. So they see things differently. So dia bersangka baik, lihat perkara itu mungkin ada hikmah, ada rahmatnya di sebalik daripada apa yang berlaku dan mereka mengambil sebagai satu jalan yang baik dan positif. Yang ketiga adalah mereka acceptance. Acceptance ni maksudnya kalau kita nak mudahnya redha lah. Bukan pasrah, redha. Okay, acceptance ni redha. Jadi mereka redha dengan apa berlaku, tetapi tidak setakat redha sahaja, mereka merancang, which is planning. Merancang bagaimana untuk menyelesaikan masalah tersebut. Dan yang terakhir yang kita dapati daripada mereka yang dalam kategori yang good stress tadi adalah mereka ada pegangan dan dia kembali kepada pegangan dia apabila ada masalah. Contoh kalau orang Islam, dia berdoa, mohon daripada Allah untuk memudahkan urusan dia, dan selalu kalau kita tengok apa yang diajar oleh orang Islam kepada mereka yang berada dalam masalah adalah kita sebut sebagai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. So kita kembalikan kepada pencipta kita. Mungkin agama-agama lain juga mempunyai satu amalan-amalan yang boleh membantu. Jadi 5 perkara ni kalau diamalkan, ya, kalau kita bersama dengan mereka dalam 60 ke 70% tadi, mungkin kita pun boleh berada dalam golongan yang good stress berbandingkan bad stress. Sebab bad stress ni lah yang mempunyai masalah dengan memberi pelbagai masalah mental dan sebagainya. Tapi kalau kita tingkatkan yang good stress, maksudnya akan memberi boost kepada performance kita, terutama dalam apa jua yang kita buat dalam career kita lah. Dan apa yang tidak dibuat oleh mereka? Apa yang tidak dibuat oleh mereka yang berada dalam good stress? Ini adalah 6 perkara yang mereka tak buat. Okay, perkara yang mereka tak buat. Yang pertamanya adalah self distraction. Apa maksud dia? Maksudnya kalau ada masalah, dia tak selesai masalah tapi dia buat benda lain. Kan, dia buat benda lain. Contoh yang paling ni, dia makan dengan banyaknya. Kan,
Itu makan mungkin salah satu, kalau kita tengok ada cara orang coping, ada masalah stres dia makan. Dia stres dia makan. Lama-lama kan sihat dia nampak dia kan. Sihat nampak tapi dari segi mental well-being-nya mungkin tak sihat. Jadi kita kalau boleh selesaikan masalah, jangan kita lari dan distract diri kita daripada perkara yang lain. Denial ni tidak menerima. Dia berlawanan dengan redha tadilah. Dia tidak dapat menerima hakikat. So selalunya orang yang berada dalam good stress ni, mereka adalah mereka yang menerima hakikat berbanding tidak menerima hakikat. Sebab dengan penerima hakikat itu dia menenangkan diri dan kadang-kadang dia membuatkan kita berfikir apa yang kita boleh lakukan dengan lebih baik. Dan mereka juga tak gunakan substance abuse. Substance abuse ni ambil dadah, ambil perkara-perkara yang terlarang untuk menenangkan diri, ambil ubat-ubat tertentu dan sebagainya. Jadi mereka tidak melakukan ini. Mereka lebih kepada mencari jalan yang lebih positif bagaimana nak menyelesaikan masalah mereka. Okay. Mereka yang dalam good stress juga tidak mengamalkan behavioral disengagement. Apa maksud behavioral disengagement? Dia lari pada masalah. Okay. Lari pada masalah dan langsung tak nak fikir pun masalah tu. Ini orang-orang yang good dan berada dalam good stress tu dia tak buat benda ni. Yang bad stress dia banyak amal benda ni. Okay. Jadi kalau kita nak memperbaiki kita punya mental well-being, mungkin jangan kita lari pada masalah, kita hadapi masalah dengan tenang. Kalau perlukan bantuan, kita mohon bantuan daripada rakan atau daripada sesiapa yang boleh membantu kita. Never give up dengan masalah. Sebab every masalah will give us the best learning experience as well lessons for our life to be a better. Okay? And self blame ini antara yang memang tak buat langsung lah. Orang yang good stress ni, dia tidak menyalahkan diri sendiri. Apa dia buat adalah dia menyerahkan kembali kepada kepada pencipta. Kalau dia pergi kepada yang ada pegangan, dia mengadu dan mohon bantuan dan sebagainya supaya dia dapat menyelesaikan masalah dengan betul. Itu self blame ni, kalau ikut kajian, mereka yang buat self blame ni dia punya tendensi untuk mendapatkan depresi, anxiety dan juga pelbagai lagi kata penyakit mental sangat tinggi. Jadi bagi mereka yang good stress, dia orang selalunya tak terfikir pun nak menyalahkan diri sendiri, melainkan dia menerima, merancang dan lakukan sesuatu untuk menambah baik. Dan yang terakhir, mereka tak restrain coping. Restrain coping dia simpan pada diri sendiri. Dia tak share dengan siapa-siapa, dia simpan je kat dia. Sampai satu masa tu meletup. Waktu meletup tu, siapa-siapa yang berada sekitar, dia lah yang kena. Mengamuk, amuk dan sebagainya lah. Jadi selalunya kalau kita boleh release, kita release. Sebab kalau kita bayangkan balon, kalau kita duk keep pressure sampai satu waktu dia akan meletup. Dia akan meletup. Jadi it's good for you basically to maybe share your whatever your stresses of life with those that you trusted most. So lepas ni kita kena selalu bercerita lah kan doktor? Yes, bercerita tapi yang cerita banyak sangat lah. Orang boring pula kan. Okey doktor, kita sebenarnya dapat sedikit komen daripada audience yang mungkin boleh tak doktor kuatkan sikit explanation doktor? I mean in terms of your volume. Oh ya ke? Yeah. Okay. Alright, thank you doktor. Okay, nanti saya dekatkan sikit lah. Terima kasih feedback sebab saya seronok sendiri je kat sini. Kan? Alright doktor. Okay, terima kasih feedback. Okay, so mungkin yang tu saya tak perasan. Terima kasih. Dan okey, ada satu lagi yang di tengah ni yang dikabur tak nampak lagi ni. Okey, dia panggil use wisely. Guna dengan bijak. Yang ni sebab dia kadang-kadang kalau tidak digunakan dengan betul dia akan jadi makin stres, ataupun kalau digunakan betul dia akan membantu untuk boost kita punya good stress. So ini adalah 4 perkara yang sering digunakan pakai oleh mereka yang dalam good stress tetapi dengan bijak. Okey. Satu adalah emotional support. Yang ni adalah mendapatkan sokongan emosi. Yes, sekali-sekala kan okey, tapi kalau tiap-tiap hari emotional support, kadang-kadang yang nak menyokong tu pun menyampah juga kan. So jarang-jarang ataupun guna ketika perlu. So emotional support is important, cuma guna secara bijak. Jangan sampai overconsumption. Okay. Yang kedua adalah social support. Ini pun penting. Perlu digunakan dengan bijak sebab dengan adanya social support kita boleh mengurangkan apa yang kita rasa di dalam kan. Cuma jangan terlalu kerap
guna, sebab kadang-kadang kita kena ingat bila kita guna social support terlalu banyak, kadang-kadang ia menampakkan kelemahan kita dan kadang-kadang menambah masalah pada kita. Okay? Jadi gunakan dengan bijak bila dan tepat pada masanya. Contoh, kalau katakan memang kita dah tak ada aral sangat, okay? Waktu tu bolehlah kita gunakan social support. Kalau dalam keadaan tu, dan kita bukannya jenis yang selalu minta social support. Memang bila perlu sangat, penting sangat, baru kita menggunakan social support ni untuk mendapatkan sokongan daripada rakan-rakan dan sebagainya. Venting emotion, okay? Ini kalau kita tengok ni dia meluahkan perasaan lah, venting emotion ni. Maksudnya dia meluahkan perasaan. Dia pergi pada seseorang, selalunya pergi kaunselor ke, kepada mak ayah. Dan saya kalau selalu saya guna mak ayah lah sebelum saya berkahwin kan. Selepas kahwin, isteri lah. Tapi kalau sebelum kahwin dulu, mak ayah lah tempat saya venting of emotion. Ada masalah ke apa, mengadu je mak ayah kan. Tapi mak ayah is very good place for you to vent your emotion properly. Kan? Betul. Kalau kita, betul tak? Kalau contoh kalau kita vent pada rakan-rakan kita, kadang-kadang rakan kita nak vent kepada siapa kan? Kadang-kadang menambah masalah dia pula kan. So the best kalau masih ada ibu bapa, saya sangat recommend lah. Those yang boleh vent pada ibu bapa, silakan. Jadikan ibu bapa itu tempat sandaran selagi mana dia ada, sebab dia lebih memahami daripada rakan-rakan kita. Dia yang terutamanya ibu lah, dia yang melahirkan kita, dia jaga kita dari kecil. Kita vent tu pun dia sentiasa mendengar, tak kira lah kita kuat suara ke, kurang suara ke, menangis dan sebagainya. But they are the best place ever that I feel so far. Ada masalah, vent. Jangan malulah. Kadang-kadang naluri ibu tu pun betul juga kalau kita stres. Ya, kadang-kadang ini pengalaman sendiri juga. Kadang-kadang ibu yang telefon kita. Macam tahu-tahu je kan. Oh, hebat sungguh kata. That is quite interesting. Itu pengalaman. Mungkin anda pun ada pengalaman yang sama, tapi percayalah kadang-kadang mengadu selain pada kalau Islam mengadu dengan Tuhan lah satu. Yes, that's the first place. Cuma dengan manusia, that's the best place lah. Dan kita rasa comfort. Comfort bila kita mengadu dengan ibu, terutamanya ibu, berbanding dengan bapa kan. Dan bapa okey juga, tapi ibu lah lebih memahami kan. Dan dia tahu macam mana nak nasihat kita kan. Okay. Dan seterusnya humor. Humor ni, kalau dekat Mak Saleh, dia kata humor ni is a good coping. Okay. Ketawa, berjenaka dan sebagainya. Tapi dalam konteks kita, kadang-kadang humor ni dia menambahkan macam menghina pula kan. So kita kena hati-hatilah. Nak berjenaka, janganlah orang sedih kita ketawa. Yang tu kenalah kan. Mesti tak silap mau kena ketuk, kena naik selipar dan sebagainya kan. Kena pada tempat dia kan. Orang punya serius, dia pergi buat lawak bodoh pula kat situ, mana tak kenanya. So that is something use wisely. These 4 strategies, if you use wisely, these 4 strategies, it will help a lot to boost your good stress, and definitely it will boost your good well-being. Okay. Okay, now let's put together. Okay, so sekarang ni katakan ni kita seorang manusia kan, duduk menanggung beban dunia. In a way lah, beban dunia ni macam-macam kan, stresses of life. Dan kita pun, setiap individu pada kita, sebenarnya kita ada coping reservoir. Apa maksud coping reservoir ni? Ialah keupayaan kita untuk menampung bebanan stres. Itu dia coping reservoir kan. Dia macam tong gas ataupun macam belon, ataupun mungkin kalau kita naik kereta tu minyak atau yang kita masuk kereta, dia ada limit dia. Dia satu masa kena isi juga minyak sebab dia tak boleh lama-lama, nanti dia empty. So kita kena refill dengan minyak baru supaya kita boleh move on. Samalah macam manusia pun. Bila kita nak mengendalikan masalah, kita ada setiap orang dia ada limit berbeza-beza. Ada yang tahap tinggi, yang tahap tinggi tu hebatlah. Tapi ada setengah memang dilahirkan dengan coping reservoirnya di tahap rendah. Jadi dia pelbagai. Jadi perkara tu kita tak boleh nak kata one size fit all. Dia tak ada 100% ini lain pun 100%. Setiap orang berbeza-beza coping reservoir dia. Cuma kita sendiri yang kita tahu bila masa kita nak isi petrol. Kancil lain, valve fire lain, lori lain. So semua tu ada kapasiti masing-masing. Jadi kita pun kena tahu apa kapasiti kita. Okay. Macam mana nak tahu? Sekejap lagi nanti kita lebih panjang sikit apa indikator yang menunjukkan kita dah sampai limit dan perlu isi perkara baru. Okay. Nanti kita bincang sikit lagi.
Tapi sebelum tu dalam konteks ni, kalau kita berkata tentang apa drivers ataupun pemangkin lah kepada mental well-being ni, dia ada dua lah, satu positif, satu lagi negatif. Yang positif ni dia akan menjadi seperti minyak, dia akan menggantikan minyak-minyak yang dah kosong. Jadi dia nak habis minyak tu, dia tambah baru. Jadi kita nak kena banyakkan ataupun kita perlu tingkatkan positive driver berbanding negative driver. Okay, so dari segi definisinya, positive driver ni something that increase our coping reservoir for handling stresses of life. So that is very important. Sebab dalam perjalanan jauh, katakan perjalanan saya dah 40 tahun perjalanan hidup kan. Mungkin saya dah tahu dah apa coping reservoir, apa benda yang kita buat akan membantu, akan boost kita punya kata motivasi, mengurangkan stres dan sebagainya. Tapi bagi orang yang baru, mungkin banyak lagi perkara-perkara yang perlu dilalui lah untuk dapatkan that capacity ataupun to increase the volume of your coping reservoir capacity tu. Dan negatif yang ni nanti saya cerita, negatif driver adalah the reduce. Maksud ini kalau tangki bocor lah. Kan, kalau tangki bocor dia cepatlah sikit kan, dia keluar minyak. So sama juga yang ni. Kalau ada kebocoran, nanti kita tengok apa faktor-faktor kebocoran dia. Ini dia kebocoran boleh disebabkan oleh faktor-faktor ni. Jadi dua perkara ni kita tengok kat sini. Sebelah kanan saya ni positive driver. Okay. Apakah positive driver kat sini? Positive coping. Tadi yang saya duk cerita tadi kan. Apa yang orang apa yang ada good stress tu buat dan apa dia tak buat. Jadi kita cuba amalkan apa yang dia orang buat dan cuba kurangkan perkara yang tak bermanfaat untuk kita. Dan yang keduanya saya nak tekan kat sini helping others. Sebenarnya kalau ikut ada satu kajian dia kata mereka yang membantu orang lain ni sebenarnya dia membantu diri dia sendiri. Dan dia punya resilient, dia resilient lebih tinggi berbandingkan orang yang tidak membantu orang. So there is, orang kata itu satu macam kalau boleh kata keberkatan lah dalam kita membantu orang lain, orang dia bagi balik kepada kita dalam bentuk yang lebih baik dari segi mental well-being. Jadi bantulah orang kan dalam keadaan terutama dalam keadaan pandemik macam sekarang ni, is good to help your neighbours, is good to help your friends or whoever that's required help within your capacity. Remember, within your capacity, jangan berlebihan sangatlah, jangan di luar daripada kemampuan. Apa yang kita mampu kita bantu, yang mana di luar kemampuan mungkin kita seeking for help. Ini dia helping others satu, tapi dah sampai satu limit kita kena minta tolonglah orang lain pula sambung perjalanan tu. Kan kita dah sampai destinasi sambung pula. So seeking for help is also important. And in addition to healthy lifestyle, healthy activity, social cognitive, psychological support. Tapi tiga yang atas tu kalau dibuat, insyaAllah okey lah. Dan sebelah kiri ni tiga perkara yang kalau boleh fokus dan cuba kurangkan. Satu, negative coping. Yang don'ts tadi tu kan. Jadi kalau boleh jangan buatlah yang tu. Kalau dah buat, kurangkan. Okay. Digital overload. Sekarang ni kita berada dalam digital world kan. Terutamanya bila pandemik sampai, memang sampai sekarang ni webinar kita sekarang ni pun kan kita pun duduk dalam dunia digital sekarang ni kan. So kita pun kena kontrol jugalah dari segi kita punya kata screen time dan sebagainya, sebab kadang-kadang ia memberi satu impak yang tidak positif lah kepada mental kita. Jadi kita need rest kan, kita kena tahu bila, kena ada jadual dan sebagainya lah supaya kita tidak keterlaluan involved dengan digital kata environment ni, sebab dia memberi kesan yang kadang-kadang impaknya kita makin stres. And then social withdrawal, kalau boleh janganlah duduk berseorangan. Okay, connect with others. And then kalau boleh, kalau yang duduk seorang-seorang tu, kalau panggil kawan duduk masuk rumah sekali pun tak apa, duduk at least ada kawan. Sebab social withdrawal ataupun social yang lonely ni, kalau duduk seorang-seorang banyak sangat perkara yang boleh berlaku, yang kebiasaannya berlaku yang tidak boleh dari segi mental well-being. Okay? So yang lain multitasking, instantaneity dan sebagainya itu boleh fikir sendiri. Benda tu agak logik, terutama yang sekarang semua nak cepat kan. Kadang-kadang kena sabar sikit. Not everything cepat lah. Kan semua nak selalu kan, Kelantan kata ni, nak semua dan selalu. Semua So jangan harap bersabar sikit. Kadang-kadang internet pun kadang-kadang ambil masa lama sikit nak loading kan, sabar. Okay, so that is something yang kita kena kurangkan lah yang negative side. So dengan mengurangkan yang negative side, dengan meningkatkan yang sebelah kanan yang hijau tu, dia akan membantu kita untuk meningkatkan well-being kita dan dia akan mengurangkan
awak kata dari segi perkara-perkara yang tidak elok berkaitan mental itu, utamanya depression, anxiety dan sebagainya. So ini antara perkara yang kita kena fikir sama-sama. Saya just bagi the whole framework dan konsep untuk kita sama faham, tapi segi aplikasinya nanti mungkin dalam konteks masing-masing dan mungkin nanti boleh berkongsi lah kalau ada pengalaman yang menarik yang kita boleh tonjolkan nanti masa perbincangan. Dan satu teknik yang agak mudah kita panggil we deal, kan? We deal maksudnya kita deal sama-sama. Kan? We deal teknik ni mudah saja, ada 5 perkara. Yang pertamanya kita cuba detect stres kita itu awal. So ini dia panggil proactive approach. Kan, proaktif maksudnya kalau kita tengok biasanya kata prevention better than cure kan, maksudnya mencegah itu lebih baik daripada merawat. So this is something that you need to be proactive to detect your stresses of life. Kalau perlu dikongsikan, perlu dapatkan bantuan, dapatkan bantuan segera. Kan, jangan malu-malu. Terutamanya waktu pandemik ni, WhatsApp ada, Facebook ada, macam-macam lah ada kan. Saya pun tak boleh. Di Twitter sekarang ni, generasi muda. Twitter ada, tapi janganlah duduk tweet benda merapu-rapu kan, nanti makin stres. Okay? Something yang kita approach, kita gunakan alat dengan betul supaya ia boleh membantu kita untuk kata mencegah sebelum ia berlaku kan. So detect stresses of life. Dan ini adalah evaluate stresses of life. Bila datang stres pada kita, kita kena jadi thinker, tahu. So kita kena belajar jadi thinker kan. Kalau dekat universiti kan kita sentiasa diajar untuk berfikir. So we need to think about whatever stress yang datang kita secara betul. So bila kita proaktif, kita berfikir dan dengan cara itu sebenarnya kita boleh dah agak dah apa masalah yang akan muncul kat kita. Contoh, kalau exam dah tahu minggu depan, janganlah baca minggu lepas, selepas benda tu kan. So that doesn't work lah. Maksudnya kenalah anticipate sebulan ke 2 bulan, kena continuous, konsisten dan sebagainya, sebab itu adalah proaktif. Kalau kita exam tu sebagai stres lah, kalau pelajar. Tapi kalau benda-benda lain, contoh macam kalau anak nak exam SPM, definitely setahun sebelum tu kita dah plan dah kan, macam-macam jadual dan sebagainya. Kalau buat apa kan. Dan kalau institusi, janganlah bagi pengumuman exam ni, esok nak exam, hari ni baru bagi kan, tak boleh lah. So that is something yang kita be proaktif dan juga we need to be a thinker lah when we are dealing with stresses of life. InsyaAllah lah, something we can do in a better way. Okay. And then yang seterusnya, add on stresses of life. Jangan tinggal macam tu je. Kan, kita kena cope secara positif. Masalah yang datang, sebenarnya dia ada beberapa perkara. Dia nak mengajar kita, dia nak menguji kita, dan kedua, yang ketiganya, dia nak menjadikan kita lebih baik daripada sebelumnya. Sebab tu cabaran, ujian dan masalah tu datang bertipa-tipa sebab dia nak menjadikan kita lebih baik. Cuma kalau kita tak cope dengan baik, masalah tu akan bertambah, masalah makin rumit dan at the end dia akan bertukar jadi bad stress, dan itulah yang akan menyebabkan mental illness dan mental disorders yang di kalangan 30-40% tadilah. Jadi kalau kita bad stress, sorry doktor, menjadikan bad stress, is that good stress? Yes. Dia panggil kalau kita panggil distress kan. Kalau distress, kalau you all baca terbalik dia akan jadi dessert. Kalau you distress, you baca terbalik kan dia akan jadi dessert. So basically converting your bad stress into good stress is another level of dealing with your stresses of life. Kan kita convert dia jadi yang benda positif dengan cara kita menanganinya dengan betul. Okay, to act. And L ada learn from stresses of life, sebab bila kita berjumpa dengan mana-mana stres, kalau kita belajar daripada masalah, kalau kita jumpa masalah tu pada masa akan datang, dia akan menjadi satu benda, oh biasa ni pernah jumpa masalah ni kan. Dia something reflective learning. So maksud kita belajar daripada masalah kita, dan hopefully dengan kita belajar daripada masalah, kita lebih cekap untuk menangani masalah yang sama bila kita jumpa masalah di kemudian hari. So benda tu macam automatik lah kan. Ni macam kalau sekarang ni kita bagi vaksin kan pada badan kita. Sebab apa kita bagi vaksin pada badan kita? Sebab kita nak suruh badan kita belajar tentang virus tu supaya dia build up dia punya immunity. Jadi bila build up immunity, bila datang masalah yang sama, badan kita dah tahu dah nak handle macam mana. So itu contoh lah dalam konteks vaksin. So samalah kat kita. Kalau kita boleh belajar bermasalah, definitely masalah yang sama datang kita boleh handle dengan penuh senyuman.
kan, tak berkerut dalam muka kan. Tapi kalau kita tak belajar apa masalah, that's the problem. That's the problem. And then last but not least, kena ingat, we help others. Bila kita dah tolong diri sendiri, DEL tu untuk diri sendiri, jangan lupa untuk kita bantu orang lain juga. Okay. Kita jangan lupa kita nak bantu orang lain juga supaya dengan kita membantu mereka dapat meringankan satu adalah stres yang dialami, satu adalah memantapkan diri kita dalam menangani stres yang kita lalui seharian. So this is the part yang kita contribute lah kepada masyarakat, sebab kena ingat the well-being one of element is our contribution to community. So dengan buat benda ni kita boleh membantu untuk meningkatkan well-being kita sendiri. Okey, mungkin ini antara slide yang kedua terakhir yang memang cuma nak buat benda ni semua, satu perlukan masa. Definitely untuk cerna, untuk sihat, kadang-kadang nak bagi ruang pada kita sebelum bertindak, masa perlu. Culture kita pun lepas ni kena berubah kalau kita nak berubah. Tapi kalau kita tak ubah, definitely lah susah lah. Orang lain pun tak boleh nak ubah kita kan. Dan peluang, opportunity, kita kena bagi peluang pada diri kita. Kena ingat tu, ramai pada kita tak bagi peluang pada diri kita. That's the problem. Kita bagi peluang pada orang lain, tapi pada diri sendiri kita tak bagi peluang. So bagi ruang dan peluang pada diri kita untuk berubah satu, untuk belajar dua, dan untuk memantapkan diri kita dengan coping-coping yang baik dan menambah perkara-perkara baik dalam diri kita. Itu ada opportunity yang kita kena selitkan dalam diri kita. Dan jangan lupa setiap manusia dia ada kekuatan dia. Betul. Kan? Setiap orang termasuk yang Mary ke ataupun yang di luar sana ada kekuatan dia. Cuma kadang-kadang kan kita tak nak guna kekuatan kita tu untuk membantu diri kita sendiri. So focus on the individual strength to move forward. Ini tak kira sama ada leaders ke, pensyarah kat universiti ke, pelajar ke, benda sama. Kita kena bagi masa, budaya kena kita tukar. Kalau sebelum ni negatif, kita jadi positif. Kalau benda sebelum ni kita banyak buat benda-benda yang tak berapa membantu untuk mental well-being, sehingga kita berubah kepada perkara yang membantu. Peluang kena cari kalau tak ada peluang, tapi kalau peluang datang kita kena ambil. Kan? Kita kena ambil. Dan kita fokus pada kekuatan individu, dan bila kita bersama individu-individu ni dengan kekuatan dia akan melengkapkan satu sama lain, dan itulah environment yang kita nak cuba wujudkan. Wujudkan supaya kita lebih baik. Dan mungkin yang terakhirlah daripada saya sebelum saya serahkan balik mic ni kepada Mary. Okay. Yang pertama mungkin kita kena ingat kat mana-mana pun stress is part of our life lah. That leading to good or bad consequences. That depend on how we deal with them. Okay. Kena ingat tu, stress tak boleh lari. Sebab dunia ni dibuat penuh ujian kan. Nak tahu orang tu okey tak okey, kena uji dulu. Sama juga kalau dekat universiti kan, kalau kita nak tahu pelajar tu kompeten tak kompeten, kita buatlah ujian dulu, barulah tahu. Samalah dalam dunia sekarang ni pun kita nak tahu siapa yang lebih baik, siapa yang boleh boleh ke depan dan sebagainya. Ujian ni sesuatu yang baik sehingga kita lihat pada yang baik, tapi kadang-kadang ia boleh menyebabkan sesuatu yang tak baik kalau kita lihat daripada perspektif tidak baik. Okay. Stress normal. Ada satu word yang saya suka, life without stress is no life. Life without stress is no life. Yes, itu ada word yang saya ingat, saya baca satu buku tertulis, okay, life without stress is no life. Maksudnya mayat lah tu. Okay, nak bagi tahunya kehidupan ni penuh dengan pancaroba kan, tapi ayat dia cantik. Okay, yang kedua, cope and help others. Satu, kita cope untuk diri sendiri, tapi kita kena bantu juga orang lain supaya dia orang dapat menangani stres mereka juga secara positif dan efektif. And sebenarnya bila kita bantu orang lain, sebenarnya kita membantu diri kita sendiri. Okay, itu nombor 2. Dan nombor 3 adalah increase positive drivers. Masih ingat tadi positive drivers yang orang ini tanggung dunia ni? So cuba tingkatkan yang sebelah kanan tu, yang positive drivers. Yang saya tunjuk tu contoh saja, tapi banyak lagi benda-benda yang mungkin anda sahaja yang tahu apa yang positive drivers untuk membantu anda meneruskan perjalanan sepanjang berada di dalam dunia yang kita lalui sekarang. Kan? So saya rasa itu saja conclusion saya. Mungkin kalau ada soalan kita boleh berbicara, dan saya buka lah kepada Q&A lah. Terima kasih semua kerana mendengar, dan mudah-mudahan apa yang saya kongsikan secara ringkas tadi
memberi manfaat dan sudah pasti banyak soalan daripada jawapan dan cuba kita tengok. Okay, thank you, Doctor. Back to you, Mary. All right, thank you, Doctor, for the good sharing on how actually we can cope with the stress which will lead to the poor mental well-being. Kita sebenarnya terima banyak sangat soalan dalam sesi live hari ini, Doktor. Dan saya tak nampak. dan saya tertarik dengan soalan yang berkaitan anxiety. Banyak yang tanya berkaitan dengan anxiety ni. Okay. Dia tanya, can anxiety make disturb our mental well-being, dan macam mana kita nak tahu kita tengah anxiety and how to overcome it. So saya combinekan semua soalan berkaitan anxiety ni, Doktor. So mana tu, Doktor? Okay, itu soalan tu yang paling baiknya adalah psikologis ataupun psikiatris yang jawab kan. Saya ni doktor biasa tapi tak apalah, kita cuba jawablah. Okay, so bila anxiety ni dia ada satu macam state yang emosi kita mudah untuk meningkat dengan laju tau. Dia punya, kalau kita panggil ada meter bar tu, dia cepat sangat naik. Tahap keresahan tu. So kalau dalam keadaan biasa kita ni ada baseline. Kita pun berdebar juga kan. Tapi berdebar kita tak sampai tahap nak kalau kita ada meter tu nak pecah meter. Kita tak sampai tu, kita within the normal range. Okay, within the normal range. Tapi dalam konteks yang anxiety yang berlebihan ni, dia sebenarnya dia panggil dia sebenarnya merupakan penyakit lah. Kan, in a way dia mental illness. Dia ada rawatan dia. Okay, ada rawatan dia, dan rawatan-rawatan tu dia selalunya selalunya psikiatris lah. Kena jumpa psikiatris kan. Cuma macam mana menangani satu adalah saya rasa mungkin kena coping lah. Kan, kadang-kadang satu benda kalau kita tahu yang kita ni anxiety kepada satu benda, contoh macam setengah orang fobia dengan satu benda, contohlah kita ambil spider kan. Okay. Spider, dia fobia je. So cara terbaik untuk elak anxiety, jangan pergi tempat fobia tu. Satu. Elakkan daripada berjumpa trigger, dia panggil trigger kepada anxiety kita. Setengah orang anxiety dia tak boleh berdepan dengan kamera. Macam saya tak ada anxiety lah dengan kamera ni. Okey je, boleh senyum kan. Tapi setengah orang bila berdepan dengan orang, walaupun tak ada orang, tapi dia gambarkan orang, dia macam crowd punya anxiety ni, dia akan so waktu macam tu jangan expose dia terlalu banyak dengan orang. Maksudnya kurangkan. Cuma dia selalunya kita kalau nak expose ni secara pelan-pelan. Dia adalah treatment dia. Kohor-kohor lah. Orang Kelantan kata pelan-pelan. Sebab dia cara treatment dia kena perlahan-lahan untuk mengurangkan anxiety dia melalui, dia panggil desensitize. Term dia lah, maksudnya pelan-pelan kita berikan kepada benda yang menyebabkan anxiety tersebut. So yang ketiganya mungkin kalau ada masalah cuba tengok apa yang menyebabkan dia anxiety. Yang tu akan banyak membantulah kita macam mana untuk kita handle anxiety. Adakah tiba-tiba je anxiety? Ataupun kadang-kadang dia anxiety dalam gelap, tutup lampu je terus panik. Anxiety sebab banyak sangat kerja nak buat, Doktor. Macam mana tu? Kalau nak assignment, nak siapkan. Itu anxiety waktu kerja tu betul itu juga sebab dia banyak sangat assignment, masa MCO sekarang ni online kan, mungkinlah mereka the students pelajar ni ada that rasa anxiety, and sometimes mungkin diorang mereka rasa that panic attack tau, Doktor. So macam sebab terlalu banyak kan, overwhelm, dia overwhelm lah. Dia overwhelm. Jadi kalau ada konteks yang pelajar ni, saya rasa mungkin satu sebenarnya boleh je nego dengan pensyarah. Betul. Zaman sekarang. Macam Dr. Saiful, alhamdulillah. Ya. Saya rasa sekarang ni semua pensyarah termasuk saya, sebab saya pun ada pelajar juga kan. Kadang-kadang boleh nego lah. Cuma kadang-kadang kita tak nak bagi tahu pun pensyarah kita. Itu tips dia, okey adik-adik. Kan. Kadang-kadang cubalah bincang, ada buat grup, bagi tahu elok-elok kan. Communicate, bagi tahulah doktor, saya dalam satu minggu ni ada, tu ada, ni ada, boleh tak nak minta tempoh panjang sikit. Dan mungkin kalau pensyarah yang dengar ni pun mungkin dengan soalan-soalan macam ni, mungkin kita pun sebagai pensyarah pun nak kena faham juga situasi pelajar-pelajar kita ni kan dah lah secara talian dan banyak pula, dan kalau semuanya assignment, dulu tak adalah banyak sangat assignment kan, sebab ada exam dekat ujung tu, tapi sekarang ni semua ditimpa-timpa dengan assignment. Mungkin kita perlu fikir balik lah sebagai pensyarah, tengok balik bebanan pelajar dari segi assignment, sebab kita bimbang macam ni, dia ada satu term dia panggil assessment fatigue.
Okay. Assessment fatigue dalam term ni maksudnya disebabkan oleh bebanan peperiksaan yang terlalu tinggi yang menyebabkan pelajar tu fatigue dan kemudian dia akan menyebabkan academic burnout. Yep. Sebab kalau dah sampai academic burnout, dia akan menjadi satu fasa yang mungkin boleh mengeruhkan keadaan lah. Sebab burnout ni something yang dia dah tahan lama dah stres, dia tak boleh buat apa dah lah sekali. Demotivated, lepas tu low performance, dia personality dia daripada yang handsome jadi berserabai dan sebagainya. Kan? So mungkin that kind of rules daripada pelajar dan juga daripada pensyarah dan mungkin daripada institusi sendiri pun mungkin boleh tengoklah dalam konteks seorang pelajar. Tapi kalau dalam konteks in general, kalau anxiety disorder, saya rasa mungkin yang paling baik adalah dapatkan bantuan daripada pakar-pakar yang sesuai supaya dia boleh assess. Dia boleh assess apa, mengapa, bagaimana untuk mengurangkan anxiety yang dialami oleh setiap orang. Setiap orang pengalamannya berbeza-beza dan sangat unik. Okay. Dia kena personalize kan. Okay, soalan seterusnya doktor. How is it possible for students to feel happy if we are all pressured to be perfect at all times? And it's worry that student cannot balance their timing during this MCO to be that perfect all time. Seronok soalan ni. Apa dahsyat soalan ni. Okay, the first rule, never never expect perfect berjalan. No. Perfection is not the aim lah. Tapi kita nak buat sebaik mungkin. That is the aim. Sebab bila kita sentiasa buat sebaik mungkin, dia akan sampai juga perfection. Sebab ada setengah orang yang saya punya pengalaman, bukan saya lah, orang lain kan, orang lain, tapi kita tahu tentang pengalaman dia, dia tak nak buat satu benda sebab apa? Tak perfect lagi. Kan, dia sifat dia setengah orang dia perfectionist. Cuma nasihat saya kepada perfectionist ni, kurangkan sikit perfectionist tu. Cuba berlaku redha dengan keadaan yang tak perfect. Sebab itu pun coping juga sebenarnya. Yep. Kan? Religion aspect. Ya, sebab kadang-kadang kita nak perfect tapi kadang-kadang dalam keadaan tertentu tak ada yang perfect. Kan? It's very difficult to achieve perfect. Tapi kita cuba achieve yang the best state. Best state not necessarily perfect. Not necessarily perfect. Sebab saya punya kalau ni saya mungkin jenis hoha sikit kan, enjoy. Ini pun bukan jenis perfect kan. Nak nasihatkan orang perfect ni susahlah sikit. Cuma pengalaman saya kalau lihat pada perfect ni mungkin boleh kurangkan expectation tu sikit. Kurangkan expectation ni pada diri sendiri. Never overload your expectation on yourself. Kan, diri sendiri kita pun kita tak bagi peluang kan. Ingat ada opportunity tadi, bagilah peluang untuk jadi tak perfect. Sekali-sekala, apa salahnya? Kan, give opportunity to yourself to be not so perfect. That's okay, no problem. Later on we can be perfect. It's okay not to be perfect. Yeah, it's okay not to be perfect. But move to the best state that you are, that you can, you know. Later on the perfection will come. Without you realize it. Yeah. Okay. Next, doktor. Itulah respon saya kan. Next, doktor. Soalan ni berbunyi, saya selalu simpan sendiri sebab tak tahu nak share macam mana dengan orang. And macam mana kita nak tahu that person is the right person for us to tell our stories, to tell our problems? Ada tak dia punya cerita? Kalau ada butang share kat situ. Kalau butang share senang je nak share kan. Tapi mungkin tak jumpa butang share ni. Okay, so mungkin ini saya punya pandangan pandangan. Sebab kalau kita tengok, kalau kita simpan sendiri itu restrain coping. Kan, restrain coping. Bila kita restrain ni, lama-lama dia meletup tau. Kalau tak ni, kalau silap-silap hari bulan, kawan sebelah kita kena tampar. Kan? Kurang bernasib baik lah. Maksudnya malang sikit lah nasib kawan sebelah tu. Sebab waktu dia tak tahan sangat, dia lalaskan, dia terlempang je. Okay, dia lempang je kan. Tiba-tiba kan. Tak dapat tahan sangat dah tu. Dia tak tahan sangat dah. Kan? Kawan dia pun terpinga. Kenapa lempang aku kan? Cuma nasihat saya, okay, yang pertamanya kalau ada ibu bapa, band tu ya ibu bapa. Itulah, itu nasihat pertama saya lah. Try.
Saya banyak kali kalau ada masalah, even sekarang ni pun ibu bapa masih tua, bukan masih tua dah tua kan, dah tua, umur dah 60 lebih, saya pun umur 40. Jadi kalau ada masalah, saya akan pergi sendiri kepada ibu bapa dan selalunya saya berbual santai dan sebagainya. Nak bagi tahu ni macam mana ni, macam kadang-kadang kan pendapat ibu bapa ni kepada apa yang kita alami kan bukan out of the box tau, without box dia punya pandangan tu. Dan sangat membantu. Why not saya punya cadangan mulakan dengan ibu bapa. That the best person, the most trusted person in this world that you can have. Betul saya kata. Cuba try. Balik ni telefon mak ayah kata, mak nak cerita sikit. Kan? Jangan banyak-banyak sangat. Kan telefon nanti panas kan. Cerita satu-satu. Mak suruh tutup, panas sangat telefon. Kan cerita satu dan mungkin benda tu. Cuma kalau nak tahu kawan kat segi kawan, kadang-kadang saya personally saya kurang prefer nak share dengan kawan-kawan sebab kita tahu kawan-kawan pun ada masalah yang sama macam kita. Ya, melainkan benda tu yang boleh dikongsikan, contoh macam pasal akademik, kan akademik, pelajaran, benda tu saya share dengan kawan. Aku tak tahulah jawab ni, aku tak faham, dia boleh tolongkan dan sebagainya. Tapi something yang very personal yang kita tak nak orang lain tahu, cuba bagi tahu pada ibu bapa. Dia rasanya mana-mana ibu bapa kan setakat ni very responsif lah. Yep. Okay. Alright, doktor. Next. Okay, tadi macam doktor kata sesetengah orang dia akan pergi kepada kawan untuk cerita masalah mereka. Betul. So what if our friend datang cari kita sebab dia percayakan kita to tell all of his or her stories, but then apa pula kita punya peranan pada mereka? Macam ni kita nak bagi advice pada mereka. How can we speak or how can the students to speak to other friends to help them in contohnya kalau dia ada health problem like depression or anxiety, so macam ni kita nak tolong kawan kita sendiri. Okay, so benda ni macam peer support lah kan. Peer support. Sebenarnya peer support ni sangat bagus lah. Sangat bagus. Cuma yang menyupport tu, yang menyokong tu, menyupport tu lah kan. Yang kita ni, yang orang datang dan menyatakan masalah kita. Kita nak beritahu masalah pasal apa kan? Tak? Kita adalah bagi tahu pada orang nanti kan dia kata kita break the trust kan. So sebenarnya kalau yang ni saya nak berkongsi pengalaman lah macam kat USM, terutama yang di pusat pengajian perubatan ni, sebenarnya kita ada satu sistem tapi ini lebih kepada dia kena di peringkat institusi lah. Saya recommend di peringkat institusi lah. Kita ada panggil, kita namakan SMART team. SMART team. Kita panggil SMART team maksudnya student, medical and academic response team. Okay. So dalam sistem ni memang kita ada satu ruang untuk mana-mana pelajar datang berjumpa dengan orang yang in charge tu untuk menyatakan bahawa kawan dia ada masalah dan perlukan pertolongan. I see. So maksudnya dia kena ada satu macam one stop center ke whatsoever dalam satu-satu universiti tu yang mana-mana pelajar boleh datang secara bersendirian tanpa ada macam bercerita tempat-tempat lain, tapi tempat satu ruang yang pelajar-pelajar ni boleh menyatakan sebenarnya kawan dia rasa ada depression. Dan saya rasa tapi itu di USM sahaja ya doktor? Itu saya cerita pengalaman di USM lah. Tapi saya rasa kan semua universiti ada. Cuba cari. Okay. So kalau selain daripada universiti punya platform atau medium, is there any outside medium for students to reach kalau they have this kind of mental health punya problem? Ya, kadang-kadang ada yang sukarelawan. I see. Cuma kalau sukarelawan ni kena tengok jugalah tempat dia ada yang sukarelawan dari segi untuk menyokong psikologi. Mana-mana yang memerlukan ada, boleh cari. Cuma saya galakkan gunakan yang official dulu. Sebab bila kita guna official ni dia lebih diambil perhatian oleh institusi tersebut. Jadi dia akan bagi informasi yang sesuai dan mungkin ada perkara-perkara yang boleh dilakukan oleh institusi untuk membantu pelajar tersebut. Utamanya dari segi nak bagi cuti dan kadang-kadang ada macam dekat tempat kami ada pelajar yang depression memang dan maklumat tu disampaikan daripada rakan. Tapi kita tak pernah pun bagi tahu siapa rakan yang, sebab everything is
macam confidential. Kita tak nak malukan siapa-siapa sebab kena ingat kalau berkaitan mental problem ni, dia ada satu stigma yang semua orang tak nak. Betul. Kan stigma. Jadi dengan adakan satu mekanisme yang seperti yang dinyatakan tersebut, pelajar tak rasa bersalah untuk salurkan maklumat. Okay, dan yang menyalurkan maklumat tu tidak dikenakan apa-apa dan sebagainya, rakan pun tak tahu, cuma pensyarah ni akan membantu dan cuba approach melalui mentor. Sebab kita ada mentor untuk setiap pelajar ataupun penasihat akademik. Kan? So menggunakan semua platform yang ada ni, so rakan tadi yang menyatakan masalah ataupun bukan kadang-kadang rakan dia tak beritahu masalah pun, tapi kita tengok perangai dia berubah. Betul. Betul tak? Kadang-kadang kita tengok rakan-rakan kita ni, pasal apa dia lagu ni ya? Tiba-tiba dia tak banyak bercakap. Ya. So macam pelik sangat, tapi sampaikan macam tu pun kami galakkan pelajar-pelajar di USM ni untuk maklumkan kepada tim ni supaya kita boleh ambil intervensi yang ataupun measures yang lebih awal sebab kita nak prevent kan. Betul. Sebab kalau dah berlaku nak cure susah kan, tapi kalau prevent tu kita cuba sebaik mungkin lah dengan pelbagai channel yang kita ada untuk membantu rakan-rakan pelajar dan mungkin bukan rakan pelajar juga, even staff sendiri dan sebagainya pun kami menggunakan pendekatan yang lebih kurang sama lah. Alright. Okay, Doktor. This question, I used to talk with friends, I used to hang out with friends kalau stress, but now since PKP, since MCO, less need and we have to adapt with the stay distancing, right? So how to identify our mental health issue, Doktor? And apakah suggestion of activities yang students boleh buat untuk cope with the stress dalam masa MCO yang tak boleh jumpa kawan? Macam kalau kita kat universiti dulu kan, stress lah, jom keluar makan, stress lah, jom lah karaoke, stress lah, jom lah tengok movie. Kan masa zaman universiti kan. So macam mana kita cope? Okay. So yang ini masalah new norm ni kan. Betul. Yang sekarang ni physically kita disconnected. Tapi digitally sebenarnya kita masih lagi bersama kan. Kan kalau dulu hang out secara fizikal, why not sekarang hang out secara digital? Macam sekarang ni kan, dia orang buatlah group ni menyembang. Macam sekarang ni ambil je Zoom 45 minit free 40 minit. Macam tu lah. Zoom punya apps kalau tak berbayar dia free dalam 40 minit. So sepanjang 40 minit tu menyembang lah apa-apa pun. Dan saya nampak budak-budak sekarang, mungkin bukan zaman kita lah. Budak-budak yang melalui zaman sekarang. Terutamanya peringkat sekolah menengah dan juga sekolah rendah. Saya perhati, dia orang kalau ada kemudahan internet, apa dia buat adalah, dia even main pun melalui komputer dengan rakan-rakan dia. Dia nak maintain that social connectedness tu. Tapi sebagai ibu bapa ni kena kontrol lah. Nanti kan digital overload pula kan. Kadang-kadang dia gunakan aplikasi WhatsApp aja. Dia ada group WhatsApp, dia tekan aja video call, dia menyembang 2-3 jam kat situ. Macam you all menyembang kat kedai kopi dulu. Macam tu lah dia menyembang, dia sambil minum kopi. Tapi buat sendirilah kat rumah masing-masing. Dan in fact, kalau nak kesan, satu lagi saya buat self-assessment lah. Kalau contoh stres sangat, dia sebenarnya pergi pada web mungkin boleh tengok instrumen ataupun self-assessment tools yang boleh menilai sama ada kita ni banyak tak simptom stres, simptom burnout, simptom anxiety. Dia ada tu kita boleh Google aja, contoh macam depression, anxiety, stress scale. Yang tu dia free, jawab je soalan dia dan cuba tengok macam mana nak score dia, dan cuba buat self assessment. Kalau terlalu tinggi, cuba dapatkan bantuan. I see. So daripada situlah, daripada self assessment itulah kita tahu sendiri sebenarnya kita punya mental health problem kita macam mana kan, Doktor? At least dapatlah sedikit sebanyak gambaran setakat mana kita punya tahap berdasarkan self assessment tool tu. Dan mungkin happy pun nanti boleh masukkan self assessment tu, senarai self assessment tu yang boleh diakses secara percuma. Betul, boleh, nanti kami cuba. Mungkin boleh masukkan dalam salah satu daripada first aid kits tu. Alright, Doktor, satu lagi soalan. What do I do if the support doesn't help me? Dah menarik kan. Mana tu nak buat?
Sebab itulah yang pertamanya kita kena pastilah support tu membantu ke tidak. Yang tu memang, tapi lah kita cuba jaya kadang-kadang tu kan. Kita ingat ke dengan sokongan ni dia menyokong, kadang-kadang bukan menyokong, menyebabkan masalah bertambah-tambah pula. Kan? Ada juga kadang-kadang kita mengharapkan pagar tapi pagar makan padi. Betul, kadang-kadang. Kan? Yes, ada situasi, tapi kita belajar daripada tu. Kalau kita dah tahu ABC ni tak boleh kita nak bercerita dan sebagainya, nanti cerita kat dia mesti ada orang lain pun tahu cerita tu. Ada yang jenis macam tu. Dia jenis mami jarum. Kita tersilap pilih tempat untuk kita dapatkan sokongan. Tapi tak apa, masuk ke dalam list. Masukkan list, nak buat blacklist pun tak apa kan. Yang ni tak boleh cerita ni. Kan? Maksudnya kalau cerita kat dia habis satu intro dunia tau. Kan? Dan yang kedua, support, kita belajar by mistake lah, definitely. Kita tak tahu kan, so kita sentiasa bersangka baik dengan orang. Tapi kadang-kadang kita tak sangka pula dia tak baik macam tu. Kita bersangka baik tapi tak sangka dia tak baik macam tu kan. Kan? So teruskan usaha untuk dapatkan sokongan daripada rakan-rakan, tapi cuba approach mereka yang lebih profesional. I see. Macam kaunselor, macam psikologis, tapi psikiatris tu belum lagi lah. Maksudnya dapatkan pendapat, ataupun mungkin yang paling dekatnya mungkin guru-guru lah, ataupun pensyarah-pensyarah. Selalunya dia orang profesional bila dalam menangani ataupun menyantuni pelajar-pelajar yang ada pelbagai isu dan sebagainya. Kan? Itu antara yang trusted brand lah. Trusted brand. Itulah. Yang tahu dia punya ni kan, selalunya pensyarah dia akan keep themselves, dan dia cuba salurkan maklumat kepada top management sekiranya perlu, dan dia adalah mekanisme yang setiap pensyarah selalunya dimaklumkan bagaimana nak membantu pelajar-pelajar yang mungkin mengalami masalah yang di luar jangka ataupun dalam jangkaan kita. So, ya. Yeah. Okay, doktor, sebenarnya masa mencemburui kita it's already 10 PM. Oi. Tepatnya. Betul, kita asyik sangat berbincang berkaitan dengan kesihatan mental ni kan doktor. Again, thank you so much Professor Madya, Dr. Saiful Bahri on the wonderful session, wonderful sharing session knowledge that we had just now. Okay, so adik-adik, we're gonna have our second series of Happy Clinic in July, insyaAllah. And our team will contact you if you are the winner who brought home the exclusive Happy Kit from EduCity. Also, take this opportunity to enter our social media competition, New Norm, New Hope, to win a Lenovo M7 tablets. Okay, adik-adik ambil peluang ini untuk menyertai pertandingan yang dianjurkan oleh EduCity sendiri yang diberi nama New Norm, New Hope untuk memenangi Lenovo M7 tablets. So macam mana nak menang Lenovo M7 tablets ni? Just submit your most creative design ataupun short video to reflect the theme of New Norm, New Hope. And for more details, go to our website educity.com.my. Also, please follow our social media at EduCity Official for Facebook, Instagram, Twitter, and TikTok. Turn on the notification for the upcoming events and webinar because we are actively organizing events and webinar just for you. Do also check out our YouTube channel at EduCity Official. Again, thank you so much to all participants, adik-adik semua, kakak-kakak, cikgu-cikgu, parents for joining us today. Inshallah, we will meet again in the next clinic in series 2. Thank you again to Dr. Saiful for sharing the wonderful knowledge, information just now. But before we end our live today, enjoy the beauty of the New Norm, A New Hope competition. Stay safe, #EduCity jaga kita, EduCity jaga kita, and see you again. Bye.